Ali bagi Darul Terima kasih yang berhormat Tuan Datuk Mas Speaker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam sawakku sayang. Terima kasih Tuan Datuk Mas Speaker kerana telah memberi peluang kepada saya untuk terlibat sama membahas rang undang-undang kerajaan Constitution of Sarawak of the State of Sarawak Amendments No. 2, Bill 2032. Tuan Sri Dato' Aman Speaker, seperti kita sedang maklum pada 28 Julai yang lepas, Rang Undang-Undang ataupun RUU, Antilopat Parti telah sebulat suara disokong oleh 209 ahli parlimen di Dewan Rakyat dan turut diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agong pada 31 Ogos yang lepas. Serta telah sah dengan rasminya Buka puasa pada 5 Oktober yang lalu Pengumpulan rang undang-undang RU ini merupakan peristiwa yang melakas sejarah Dan penting terhadap sistem demokrasi negara ini Setelah kita digemparkan Dengan keadaan politik negara yang tidak stabil Pengubahan Rang Undang-Undang RUU Perlambakan Pindaan No. 3 2022 dan Pertukan Larangan Ahli Parlimen Bertukar Parti ini bertujuan untuk mengingatkan bahawa kesemua Ahli Dewan Rakyat yang sah dilantik atas sokongan rakyat haruslah menghormati serta berpegang teguh kepada prinsip parti yang diwakili serta memastikan mandat rakyat dilindungi. Transia Tuan Speaker, pentadbiran Pakatan Harapan selama 22 bulan telah cukup banyak mengajar kita di mana sebelum perayaan rakyat ditabur janji-janji manis untuk memancing undi dan apabila sudah sah mendapat mandat rakyat, apabila rakyat menuntut janji-janji mereka berbagai alasan yang diberikan, apabila manifesto yang mereka sendiri umum baharu ke-14 yang lepas dituntut oleh rakyat mereka mengatakan bahawa manifesto bukanlah kitab suci Kerana kegagalan mereka inilah penyebab utama ketidakstabilan politik negara kita Tidak heranlah ada di antara komponen parti mereka akhirnya Membeli untuk keluar dari gabungan Pakatan Harapan Dan menyebabkan, menyebabkan berlakunya ahli-ahli parlimen melompat parti Kerana ini telah menyebabkan ketidakstabilan politik yang berakhir Dengan penderitaan rakyat serta mencemarkan nama baik negara Kenaikan tiga sukan ahli orang ahli Parlimen yang tidak bertanggungjawab ini menyebabkan pertukaran jawatan perdana menteri sebanyak tiga kali. Keadaan ini jelas menggambarkan bahawa kepimpinan parti lemah dan ketiak kerajaan yang memerintah. Kita ambil contoh seperti yang berlaku di Sabah pada tahun 2020. Segelintir wakil rakyat Sabah yang melompat parti telah mengakibatkan berlakunya kemelut politik di Sabah. Padahnya. Lagi ianya berlaku ketika negara sedang teruk berjuang untuk mengengkang penularan atau pandemik COVID-19. Hal ini telah memaksa Ketua Menteri Sabah ketika itu yang berbohamad Datuk Seri Parlima Haji Muhammad Safi Abdal membubarkan Dewan Negeri Sabah demi membolehkan pilihan raya negeri diadakan semula. Meskipun baru berusia dua tahun. Keadaan ini bukan saja membebankan rakyat malah turut menyebabkan kerajaan terpaksa menanggung perbelanjaan yang besar untuk mengadakan pilihan negeri semula. Akhirnya rakyat juga yang terkesan. Tuan Sri Dato' Ahmad Speaker, dalam konteks ini pengubalan rang undang-undang ini merupakan langkah progresif dan proaktif kerajaan GPS dalam mengamalkan serta mewujudkan kerajaan yang stabil bagi rakyat di bumi kenyalang ini. Usaha ini bukan saja untuk menghargai dan menghormati mandat rakyat melalui sistem demokrasi malah mampu mengekalkan integriti politik dalam pentadbiran negeri. Pengubalan rang undang-undang Perlembagaan Negeri Sarawak Pindahan No. 2 2022 bertujuan untuk membina dua perkara asas iaitu pertama pertukaran parti politik anggota bagi seseorang ahli Dewan Undangan Negeri Sarawak yang kedua berkaitan dengan State Consolidated Fund. Cadangan pindahan rang undang-undang ini sudah mestinya berdasarkan kepada kepentingan rakyat Sarawak. Cadangan memindah perkara 16B yang dimasukkan dalam perlembagaan negeri selaras dengan pindaan perkara 49A dan Seksyen 8A dalam jadual ke-8 Perlembagaan Persetuan secara dasarnya cadangan untuk memindah perkara 16B ini berkenaan pertukaran parti politik seseorang ahli Dewan Negeri akan terhenti menjadi ahli DUN dan kursinya menjadi kosong serta dipanggil sebagai kekosongan luar jangka atau immediate vacancy sekiranya pertama dia melepaskan keanggotaan parti politik itu atau kedua dia tidak lagi menjadi anggota parti politik itu atau ketiga bagi ahli yang masuk DUN sebagai ahli bebas tanpa mana-mana parti politik tetapi tiba-tiba dia menyertai sesuatu parti politik sebagai ahli anggota namun perkara 16B kurungan 2 pula menyatakan Seseorang ahli dalam negeri tidak terhenti menjadi ahli dalam negeri Hanya disebabkan oleh Pertama pembuaran Atau pembatalan pendaftaran parti politiknya Yang kedua Bila dipilih majlis speaker Atau keanggotaan parti politiknya Dilepaskannya Atau ketiga pemecatannya daripada Menggotai dalam parti politiknya Tansi Datuk Mas Speaker Saya berpendapat bahawa Pindaan rang undang-undang ini Sememangnya patut juga dikuasakan terhadap Dewan Undangan Negeri Sarawak bagi memastikan mandat rakyat yang telah diberikan sentiasa dijaga termasuk integriti kita sebagai wakil rakyat. Pelaksanaan rang undang-undang ini akan dapat memastikan kestabilan politik serta dapat mengelakkan krisis politik yang tiada berkesudahan daripada berlaku. Selain itu juga penggubalan rang undang-undang ini merupakan signal dan mesej yang jelas kepada semua wakil rakyat yang mendapat mandat rakyat supaya untuk berpegang teguh kepada prinsip parti yang diwakili di samping melindungi kepercayaan tinggi yang telah diberikan oleh rakyat ketika proses pilihan raya dilaksanakan saya yakin bahawa dengan penguatkuasaan rang undang-undang ini juga akan dapat menghentikan mana-mana wakil rakyat yang suka melompat parti seperti katak demi memenuhi agenda peribadi mereka tanpa memikirkan kesannya kepada rakyat. Tahsiah Tuan Speaker dengan ini saya menyokong penuh pengubahan rang undang-undang Constitution of the State of Sarawak Amendment Bracket 2 Bill 2022. Sekian, terima kasih. Any other member who speak? Ali Ali yang nak berucap?